Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat uh, petang. So kita buat ulang kaji hari ini 21 hari bulan Disember 2020. So kita buat soalan daripada College Matrikulasi Kedah. So uh, jutaan terima kasih kepada pensyarah matematik di College Matrikulasi Kedah kerana sudi berkongsi soalan. Okey so kita pergi kepada soalan nombor 1A iaitu tajuk 7 okey melibatkan limit cuma kali ni soalan A dia suruh kita evaluate okey dia nak nilai uh, one side limit dan kita nak uji dari kiri okey sebelum kita uji dari kiri kita kena pastikan betul-betul uh, definition untuk yang absolute ni okey 4x tolak 12 yang ini okey kita kena betul-betul so ada satu yang positif satu yang negatif okey 4x tolak 12 ni kemudian 4x tolak dengan 12 ni kalau dia negatif maksudnya kurang dari kosong jadi kalau kita unjurkan di sini dia akan jadi 4x kurang dari 12 X kurang dari 3, so tanda kurang tu menunjukkan dari kiri. Ok, so yang ini boleh kita ambil terus negatif. Tapi kita kena hati-hati sebab kadang-kadang yang soalan fungsi kita ni kadang-kadang uh, kecurunan dia adalah negatif. Ataupun perkali dia adalah negatif. So, kalau negatif dia akan menukar tanda ketaksamaan. Okey. So, untuk soalan ni kebetulan dia memang kalau dia nak dari kiri memang betul tandanya negatif. Okey, ada setengah soalan dia pusing dekat situ lah. Jadi, kita kena hati-hati tak boleh ambil kesimpulan awal ya. Okey, so kita sambung. Kita ada limit x menghampiri 3 dari kiri, so kita dah declare dia sebagai 4x tolak 12 per dengan x tolak 3. Okey, kalau kita nak, mati, nak matikan faktor yang sama ni belum nampak lagi yang sama, so kita kena Faktorkan dahulu yang di atas. Okey, kita tengok dia dapat apa. Negatif 4. So, dalam ni tinggal lagi X tolak dengan. Okey, saya keluarkan 4 je. So, kat sini tinggal lagi 3. Betul? Okey, 4. Kalau kita kembang balik dapatlah. Ya. Yeah. Okey, so yang bawah kekal X tolak dengan 3. Okey, kita potong faktor yang sama. So, kita tinggal lagi direct kepada jawapan iaitu negatif 4. Sebab dah tinggal nilai constant. Okey, boleh. So, uh, kenapa Madam tak buat kat sini? Uh, sebabnya kebetulan soalan ni nilai dalam ni positif 4X. Okey, kalau kebetulan nilainya negatif 4X, Madam akan buat yang di atas. Kita pergi kepada soalan 1B. Okey, sebelum kita uh, memfakturkan, kita, kita kaji dulu adakah dia akan dapat bentuk kosong per kosong. Okey, di atas. 2 tolak 2, kosong. Okey, di bawah. 4 tolak 6, negatif 2. Negatif 2 tambah 2, kosong. Okey, itu petanda dia adalah bentuk indeterminate form. Dan soalan kita tidak melibatkan set, jadi kita kena fakturkan. Okey, kena faktur. Okey, limit x menghampiri 2. Okey, kita faktor yang bawah, kita akan dapat x tolak 2. X tolak 1. Okey. So, untuk membolehkan kita mansuhkan nilai yang sama, yang atas tu, Madam kena faktorkan negatif di luar supaya dia boleh jadi X tolak 2. Okey, dah baru ada faktor yang sama, madam boleh masukkan dia. Okey, lepas tu kita ganti nilai. Alik atas tinggal lagi negatif 1, alik bawah tinggal lagi 2, tolak dengan 1. So, jawapan kita untuk 1B ni, alik atas tu negatif 1, yang bawah 1. So, jawapan akhirnya negatif 1. Okey, boleh. Next, satu C. Okey, kali ni dia melibatkan infinity. Okey, so kita cuba ganti nilai yang di atas infinity, yang di bawah infinity. Okey, macam mana boleh dapat infinity per infinity ni? Pelajar kena rujuk nota chapter 7. Okey, awak buka muka surat last tu dia ada enam muka surat tu kan. PowerPoint awak tu ada enam muka surat. Ha, baca muka surat akhir ni. Ha, dekat sini dia ada cerita tentang uh, limit to infinity. Ambil peluang ni masuk dalam kaji ni tengok balik. Okey, kat situ ada media senaraikan 8 perkara penting tentang infinity ni. Okay, so sekali lagi kita tengok dia melibatkan approaches positive infinity saja, bukan negatif. Okay, so kita kaji dahulu. Okay, sebab ramai yang tanya meda macam mana nak tentukan siapa yang lebih besar. Okay, yang menentukan siapa yang besar ni, kita kena rujuk nilai denominator. Isi bawah dulu. X kuasa 2 yang paling besar. Jadi kita bahagikan dengan kuasa yang besar itu. Okey. Baik. Okey, kemudian yang di atas, okey, yang di atas tu tidak tidak melibatkan set. Jadi bila dia tidak melibatkan set, sepatutnya dia bahagi dengan x kuasa 2. Tapi di luar set, dia akan jadi x sahaja. Okey, macam mana nak tahu? Kita buat kat sini lah. X, kalau kita masukkan dia ke dalam set ni, dia akan jadi X kuasa 2. Ha, itu maksudnya, di tanpa set dia jadi kuasa 1. Ataupun 3 kuasa 1 sama dengan punca 3 kuasa 2. Ha, punca 9, 3. Ha, Mana-manalah yang awak nak, yang, ma yang mana rasa senang. So, limit X menghampiri infinity, atas tu dah jadi 2 tambah 3 per X per dengan punca 1 tambah 2 per X kuasa 2. Ok, sekarang kita ganti nilai. So, bila ganti nilai, saya akan dapat 2 tambah dengan kosong per dengan punca 1 tambah kosong. So, kita dapat jawapannya ialah 2. Okey. Selesai bahagian A nombor 1.